paling ringan, ulama yang membenarkan mereka ini dalam masalah tudung kepala itu. Bukan telanjang. Tua sangat dah. 84. Orang tengok lari habis. Itu bukan 60. Bukan 55. Al-Qawaidu minan Nisa. Kalau orang Tianu panggil 3 selendang. Jalan gogeh-gogeh. Gogeh-gogeh. Itu. Lalu mutusikal reboh dia. Kena angin. Itu. Al-Qawaidu minan Nisa. Tua dia ada banyak. Tua biasa lah. Itu 60. Tua bangka. Tengah ulama' fiqah mengatakan mereka ini tidak mengapa mengenakan tudung nampak leher. Tengahnya mengatakan rambutnya yang putih semuanya tidak mengapa di tidak bertudung lagi. Adapun tubuh yang lain bertudung. Dan mereka dimaafkan daripada aurat kaki dan lengan kerana orang tua biasanya terbuka pada bahagian tersebut. Itu kena faham. Hello, hello guys. Welcome to Mr. Idea Go. Kerajaan Negeri Terengganu dia telah luluskan satu undang-undang kaum perempuan yang tak patuh syariah dari segi pemakaian akan didenda. Ya. Jadi saya nak soal lah, ni kenapa yang kita benarkan kaum lelaki ni beritahu yang kita apa yang patut kita pakai? Siapa kau? Siapa awak yang nak beritahu perempuan apakah cara pemakaian yang patut dipakai oleh kaum perempuan? Okay? Macam ni yang saya pakai ni, kira tak, memanglah tak patut syariah kan? So, you nak denda I, you cubalah. You cuba denda. Later. Cukup risau aku dengar dia cakap macam ni. Ni siapa ni? Dia tak faham konsep ni. Dia macam ni lah. Pakai tudung tutup aurat apa semua ni, bukan kerajaan Terengganu yang suruh, awak yang suruh. Memang lagi zaman dulu pun dah kena pakai tudung tutup aurat apa semua. Bukan sekarang ni baru nak mula. Lagi satu nak beritahu lah ni siapa nak panggil ni, makcik ke? Makcik lah lebih mesra rambut pun dah transparent. Makcik kalau rasa-rasa tak boleh nak ikut undang-undang, tak boleh ikut hukum mahkam tu, tak payahlah hasut orang lain untuk buat benda yang sama. Ramai kat luar sana nak berubah, nak berhijrah, berhijab eh. Janganlah asuk-asuk dia orang untuk buat benda yang melanggar hukum mahkam ni. Kalau rasa-rasa dah tak boleh nak ikut sangat tu, hadap je sendiri. Sendiri buat sendiri tanggung lah kata orang. Hidup ni senang aja, kadang-kadang kita ni yang buat jadi susah. Satu lagi saja nak ingatkan lah, itu baru kerajaan Terengganu yang nak bagi denda tu. Cuba bayangkan kalau Allah yang denda macam mana kat orang tak boleh tahan tu. Sip baik lah ini bulan puasa lah, bulan Ramadan kena jaga mulut, kena jaga bahasa, tak boleh nak maki-maki sebarang. Lidah ni mau jaga ni, kalau tak jaga lidah ni kan mengelibas ni, macam-macam keluar ni kan. Geram memang geram, tapi nak buat macam mana kan, bulan puasa, bulan Ramadan ni kena lah jaga bahasa, jaga lidah ni kan. Takkan nak sia-siakan pahala puasa untuk orang yang sia-sia. Ini peringatan masyarakat lah, bukan nak hentam mana-mana pihak kan. Okay? Assalamualaikum ji. Dah tua pun bodoh. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Mr. Idea Go!